أستغفر الله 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 أستغفر الله. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka waj'al 'alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wahaikum bitahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Allah kurniakan kita kesihatan, kelapangan masa untuk kita sambung pengajian kita ya. Yang paling penting sekali, Allah kurniakan kita hidayah, taufik dan maghfirah untuk senantiasa kita bersemangat, masih ada keinginan untuk perbaiki diri dengan Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Antara nikmat yang paling mulia ataupun paling agung adalah nikmat iman. Okey, nikmat iman ni paling agung sekali sebab orang yang tidak beriman ni seolah-olah jiwa dia tu gelap. Maksudnya bila jiwa tu gelap, ada kekosongan dalam diri dia, maka perlu diisi dengan nur keimanan. Dan dia adalah sesuatu yang kita kena usahakan. Dia bukan bila you dah dapat iman, oh that's it. That's all you get lah, ataupun you tak perlu usahakan. Tidak. Kita bila ada keimanan yang Allah berikan, bila taufik, bila Allah beri hidayah, kita kena usahakan. Macam mana nak usahakan? Of course dengan ilmu. So jadi Allah ucapkan, saya Ustazah ucapkan tahniah bagi siapa yang hadir, bagi siapa yang melihat dan menonton. Okay, apa yang kita nak sampaikan hari ini adalah kalam Nabi SAW. So, yang antara yang kedua terulung selepas kalam Allah. Betul kita baca Al-Quran, betul kita cuba nak fahami Al-Quran, maka kita juga usaha untuk dalami dan juga tahu apakah hadis Nabi SAW, keutamaan, kegunaan dan juga apa yang kita boleh dapat kebaikan daripada itu. Dan itu kita pernah kongsikan sebelum ni, siapa yang menghidupkan satu sunnah Nabi SAW, maka seolah-olah dia akan dapat pahala mati syahid. Okey, jadi sebelum kita mula hari ini, Ustazah nak kongsikan satu hadis Nabi SAW yang adalah dalam kitab awak, tapi sebentar ya, mana dia? Alright, so okay, so ada dalam kitab awak, tapi saya bacakan saja di sini dulu, okay, untuk dapat kebaikan sama-sama. Nanti kita akan kupas, tapi dah lama kita kita mulakan selalu dengan hadis Nabi SAW lah, supaya kita lagi semangatlah untuk buat amal salih insya-Allah. Jadi ini adalah daripada hadis Nabi kita yang kita baca Fadail Amal, okey. So ini adalah tentang salat, kelebihan salat. Apakah kelebihan salat? Salat ini dia menggugurkan dosa, okey. Dia menggugurkan dosa seperti daun-daun berguguran di musim kedua. Okey, musim gugur maknanya waktu autumn lah ya. So daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi syita wal waraq yatahaffatu fa akhadha bi ghusnin min syajar qala fa ja'ala dhalika al waraq yatahaffatu fa qala ya Aba Dzar qultu labbaika ya Rasulullah qala innal 'abda al muslim la yusalli as-salata yuridu biha wajha Allah fatahat anhu dhunubuhu kama tahafat hadzal waraq an hadhihi syajarah. Okey, so hadis ini riwayat Ahmad bi isnad hasan. Okey, so saya cuma nak correct sini. So ini adalah yang kitab Fadail Amal ni, mungkin dia, because this is a PDF version, mungkin ni
daripada lama punya version lah, so dia tak edit, so ada some spelling errors in terms of Arabic language. I'm just saying nanti bila you tengok hadis mungkin you nampak perbezaan penulisan, so I'm just saying here ada sedikit perbezaan, especially bahagian inilah yatahafaz ni, dia pakai yatahafaz. Okay, ni ta ni kena ada sedikit perbezaan di situ. Okay, al-muhim daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah keluar dari rumahnya ketika musim gugur di saat daun-daun berguguran dari pepohonan. Beliau mengambil setangkai ranting pohon dan daun-daunnya langsung berguguran. Maknanya Rasulullah angkat, semua daun jatuh. Maka Rasulullah SAW bersabda, wahai Abu Dzar, okay, dan Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu anhu menyahut labbaika. Maknanya kalau kita baca labbaik Allahumma labbaik. So in Arabic misalnya kalau orang panggil, instead of you say na'am, you can say labbaik. So that is a more polite. Macam seolah-olah kita panggil, misalnya panggil Syazwani, ya saya, kan you cakap dengan lebih elok kan. So ni perkataan dia dalam labbaik. Wahai Rasulullah labbaik, aku siap sedia. Beliau bersabda, sesungguhnya seorang Muslim yang menunaikan salatnya semata-mata kerana Allah, maka dosanya akan berguguran sebagaimana daun-daun ini berguguran dari rantingnya. Subhanallah. Ya, jadi faedah daripada hadis ni kita baca secara ringkas pada musim gugur iaitu waktu autumn lah, begitu banyak daun keguguran sehingga tak ada satu pun, sebahagian pohon tak ada satu pun selai daun pun yang melekat di situ. Maka Rasulullah SAW ini adalah hasil yang dikerjakan dengan ikhlas, semua dosa yang diampun hingga tidak ada satu pun tersisa. Maka of course ulama beri pendapat kat sini bahawa dosa yang dimaksudkan di sini adalah dosa-dosa kecil sahaja, tak termasuk dosa besar. Kita ada 10 jenis dosa yang kita mohon Allah jauhkan daripada kita melakukan demikian. Alright, dan seseorang Muslim tu kalau dia melakukan 10 dosa besar ini, wal'iyazbillah, maka dia wajib bertaubat dengan kaedah taubat yang sepatutnya. Okay, jadi ini adalah satu motivation. Okay, this is a very good hadith to motivate us to continuously take care of our salat. Mungkin alhamdulillah you dah consistent with your salat. Okay, alhamdulillah. If you are consistent, congratulations. But what else can we do to improve our salat? Obviously, what we can do is to improve our sincerity, and most importantly is our focus. So the question is, how are we going to stay focused? Of course, number one, kena ada ilmu. Ilmu with what you are reading. And ilmu dengan yang tadi kita baca tadi, kepentingan dan faedah you salat. You imagine when you perform your salat, alright, with full sincerity, with good faith, Allah akan ampunkan dosa you without you asking for forgiveness. Because of it, it's not directly lah. You tak cakap, ya Allah ampunkan aku. Tapi bila you solat tu, setiap pergerakan dan setiap bacaan, for every words and also every actions that you do, every rituals that you move, those are actually a symbol that you are seeking forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, so alhamdulillah. So for those, for example, maybe may have not yet consistent in salat, well, you can start by doing now. If you cannot do 5, you to start with 4. You cannot do 4, you do 3. You do at your own pace. But of course, we know that all these are important. So come a question, some people ask me, atau some ladies ask me, Suza, what happened to all the past dosa, past salat yang you dah tinggalkan? What do you do? And you can't count. Of course, kalau puasa kita boleh catat kan, tapi solat maybe for during zaman kita tak ingat lah, ataupun tinggalkan solat tu, macam mana kita nak usahakan solat kita. Namanya kalau kita tinggal kena qada lah, kena usahakan kan. Maka suggestionnya adalah untuk setiap kali solat, selepas you solat wajib, maka you sebaiknya untuk you qada lah. Okay, sebab kita tak mampu, tak terkira, maka kita usahakan untuk sempurnakan solat kita. Jangan kerana mungkin atas for our past mistakes that we did and maybe we are not remorseful about it, waliyazbillah, Allah akan question our amalan. Okay, kita tak nak sia-sia di situ. Okay, so alhamdulillah, itu sebagai pembukaan, sebagai kata-kata semangat untuk kita perbaiki amalan kita dari segala sudut, khususnya dari sudut bahagian solat, which is the basic. Okay, which is the foundation of a Muslim, which is to perform. Foundation, basic pillars of a Muslim, you have to do your perform and also taking care of your salat. Okay, so insyaAllah hari ini kita akan sambung. Alright, bahagian yang seterusnya, kita dah selesai kitab Sittah.
Sunan Sita. So ada 6 para perawi ataupun dipanggil sebagai muhaddithin ataupun the collectors of hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam for the various reasons that we have mentioned earlier. Yeah, so these are the 6 prominent perawi atau muhaddithin yang kitabnya digunakan daripada since then until now. So we already discussed to you about the timeline and how they are. And the question is, are these only the 6 Sunan Sita? The answer is no. There are plenty. There are a few others. But these are the 6 basics one ataupun 6 muhaddisin yang very famous. At least we have to be familiar with the name. Okay, now you ask me who else. Okay, I'm gonna share with you a little bit. All right, of some of the names. Yeah, maybe you will see the names. Okay, so kita ada Sahih Bukhari, Muslim. All right, Sunan Ibnu Majah. All right, so you have here Musnad. Okay, kalau kita panggil begini kalau beza, kalau misalnya dipanggil sahih, mana kitabnya memang komplit dengan dia punya perawi, dengan dia punya ini ada big numbers lah. Hadis yang dikumpulkan tu big numbers, 7,000 kan, 5,000. Okay, so Sunan because of the compilation maybe less dia punya criteria maybe less of a sahih, but still considered kita accept this Sunan. Okay, and we also have another kitab, alright, ataupun another buku ataupun kumpulan hadis yang digunakan sebagai rujukan. Saya tak berniat nak sebut semuanya, but and also the content you can read about them, but I'm just going to introduce to you the names. You can read about them, their journey, same thing. You read about their journey and their credibility, and of course kita sebagai orang Islam we take note and we accept this hadis ataupun pengumpul hadis atau muhadisin selain yang 6 ni because of their credibility. Okay, the basic ataupun the main one ada 6, but if let's say we have Muwatta Imam Malik. Okay, Muwatta Imam Malik ni secara ringkasnya dia adalah Imam Malik ni adalah, remember kita ada Imam Malik bin Anas, Anas bin Malik. Kalau perawi hadis contoh macam tadi Abu Zar radhiyallahu anhu, yes, which is the sahabat Nabi SAW, kita ada Malik bin Anas bin Malik which is sahabat Nabi, and Malik bin Anas ni adalah anak kepada Anas bin Malik. Betul lah. So Malik bin Anas, Anas bin Malik. So nama diorang is very common. Orang Arab ni nama dia atuk dengan nama cucu sama, memang macam tu. Malah kalau macam Imam Syafi'i semua nama sama. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, semua Muhammad. Muhammadun semua dia panggil macam tu. So all the family name Muhammad. So Imam Muwatta ni one of the oldest kitab yang sebenarnya asasnya dikumpulkan ataupun ditulis oleh Imam Malik dengan tujuan mengupas hukum fiqh. Okay, so he is very prominent in terms of jurisprudence ataupun fikih lah, alright. So but even though he kumpulkan explanations, and also he talks a lot about the hukum and about the hypothesis of hukum and things like that. He do a lot of he explained a lot of explanation on certain hukum, kaedah dan sebagainya. But to prove his words ataupun to make sure that his words are not from any other resources except from Quran, it's also compiled hadis Nabi. Cuma Muwatta Imam Malik ni dia dalam keadaan yang tidak tersusun seperti macam Imam Bukhari dan Muslim yang pelopor ataupun yang awal mengumpulkan hadis. So Imam Malik yang Muwatta ni dah ada. Muwatta tu nama kitab. Okay, so Malik bin Anas. Sunan Ad-Darimi, ini pun adalah kitab hadis. Okay, kita ada Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, which is another for mazhab imam yang terulung. Okay, kita ada Musnad Ahmad ibn Hanbal, kita ada Sahih Ibn Khuzaimah. So these are some of the names. Okay, Musannaf Ibu Juraij. Okay, alright. Sahih Ibn Hibban, Al-Mustadrak atau Al-Mustadrik ala Sahihain. Mustadrak Imam Hakim ni dia adalah dia completekan apa yang ditinggalkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. So he completekan. So this Sahih Ibn Hibban. So ni semua adalah nama-nama periwayat hadis ataupun ulama yang mengumpulkan hadis for whatever the reasons are.
Some are because of fake reasons, some because of akidah, alright, and some tafsir. So they are, okay. Contoh lain misalnya riwayat Riyadhus Salihin ni you biasa dengar. Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin ni pun kitab yang berkenaan dengan hadis sahaja. Okay, so memang dikumpulkan kitab hadis hadis di situ. Cuma dia dikumpulkan ada yang hadis dia punya martabat dia berbeza. Kita bukan sahaja nak fokus pada hadis sahih saja, macam Ustazah sebut sebelum ni, alright. Hadis yang tidak sahih bukan bermakna kita tak terima langsung. Yang kita tak terima tu hadis maudhu'. Alright, yang kita terima mungkin martabat sedikit berbeza disebabkan perawi-perawi we mentioned last session, alright, but maybe there are other hadis to support. So we learn. And also fadilat untuk belajar hadis-hadis ni, at least we know, oh disebut. Bukan benda tu terus tak diterima, okay. So Bulughul Maram ni semualah kitab tafsir hadis, okay. Kitab fiqh, okay. So these are some of the names. Abdullah bin Baz, okay, ni pun antara ulama Salafi yang mereka pegang because of his Ibnu Al-Utsaimin, Utsaimin, betul lah. Dia adalah antara guru kepada Abdullah bin Baz, Ibnu Taimiyah. So these are some of the names yang memang mengumpulkan hadis juga dengan keadaan tertentu, dengan sebab tertentu. Yusuf Al-Qardawi, As-Suyuti. So these are some of the names, atau more than just the names yang 6 yang kita mention tu. But the 6 main ones ada ada rujukan yang tak ada yang siapa argue about, okay. Not saying ada buku tak digunakan sebagai rujukan, digunakan juga sebagai rujukan, tapi yang 6 ni antara yang paling penting untuk at least kita kenal, okay. So those are the books related to hadith. Alright, okay, so we finished this one already. So I'm just going to go through this. Okay, remember this is very important. We have Sahabi, okay, which is the companion of the prophets, Tabi'in, Tabi'in, Muhaddisin. So there are about 3 generations ataupun 300 years in gaps there, okay. So these years, okay, even though there are 300 years gap, that doesn't mean the hadis tu terputus ataupun tak di maintain the sanad ataupun the chain. We have learned about it, how they actually do make sure that they check every single person, and in fact some of the ulama they write a specific books which is called Rijalul Hadis, menceritakan tentang setiap para perawi on setiap chain. Maknanya dalam setiap bulatan ni, for every century ni ada dia punya, kita panggil representative, they did research on these people to ensure that they are credible and mereka ni boleh dipercayai. Okay, boleh? Alright, alhamdulillah. Okay, we have covered this. I'm not going to cover this, alright. And then, okay, I'm just going to go through a little bit here. Okay, just a quick recap. We did this last session. So in terms of terminology, for example, you hear hadis ni dia ada banyak dia punya terms. Alright, so today I'm going to cover the final part, terminologies, questions related to hadith, and also the 3 main rules, okay, ataupun 3 main keys, indicators for you to learn ataupun at least get the idea how to authenticate hadith, okay, at our level, okay. So the first terminology we mentioned before, we talk about hadith dirayah. Kalau dipanggil hadith dirayah, we are explaining ataupun kita nak buat perbincangan, kita nak buat kajian tentang konten hadis tersebut. Okay, so betul lah, dirayah, correct. Okay, the narration, perkataan tu betul tak? Betul tak? Sesuai tak? Betul tak Rasulullah memang boleh kerja macam tu? Kalau saya bagi contoh, macam nak tuntut ilmu sehingga ke negeri China, ni kan orang quite famous among some scholars for example, ataupun some orang awam, dia kata tuntut ilmu walau negeri China. Itu bukan hadis Nabi, sebab like I mentioned Rasulullah SAW tak familiar with China pun at that point of time. Okay, kalau you kaji hadis, kadang-kadang dia kata Nabi punya kegemaran lah makan buah tembikai. Bila pula Rasulullah makan tembikai misalnya, tak sampai pun buah tu. Right, so ni narration, the content. Boleh tak? Sesuai tak? Masa dia sesuai tak bila Rasulullah cakap tu? Adakah waktu yang Rasulullah cakap tu, konten dia okey tak? So, itu namanya dirayah. The words, the word itself. Kalau riwayah, we are talking about the narrators. Whether they are reliable, they are credible on each term, on each chain,
tadi saya tunjukkan tu, on each chain tu boleh dipercayai tak. Okay, so kalau dipanggil hadis riwayat, okay, tahu riwayat lah. Kalau kita panggil riwayat Ibnu Hibban, riwayat Ibnu Majah misalnya, maknanya rawi tu, muhadisin tu, dia check every chain tu, okay tak okay, itu namanya riwayat. Okay, boleh? Alright, and then see, these are the details. So tak boleh contradict. The main rule is that it has to be true and authentic. Tak boleh contradict dengan any reliable or hadis lain ataupun ayat Quran. Tak boleh perkataan tu bertentangan. Ataupun seolah-olah tak macam ada percanggahan dengan hadis yang lebih kuat level dia misalnya. Okay, so that's why I said not clash with any evidently proven fact, and any narration that is greater authenticity. Ataupun based on incident, can or cannot. A number of people testify. Sebab kalau satu saja yang bercerita tentang hadis tu, then we question. Alright, tak ada yang digelar atau considered ambiguous by common sense. Macam saya kata tadi lah, tentang di sini. Okay, itu dirayah. Kemudian kalau riwayah, kita nak tahu yang meriwayatkan hadis tu dikenali. Kenapa dikenali? Jadi kita tahu dia punya karakter dia. Orang yang kita nak riwayatkan hadis tu dalam setiap sanad tu, oh, orangnya dikenali, karakter dia. Kerana apa? Dia tu orang yang boleh dipercayai, truthful in speech and honest, and has the ability to comprehend and rationalize. Maknanya boleh berfikir dengan baik. Bukan orang yang mungkin tak cukup akal misalnya. Ataupun budak terlalu kecil. Mumayyiz, faham maksud mumayyiz? Mumayyiz tu maknanya dia belum akil baligh, tapi ada hadis yang begitu kalau you buat kajian. Yang menceritakan tu seorang mumayyiz, dia belum akil baligh, tapi dia dah boleh membezakan antara yang dah boleh solat, okay? Belum akil baligh tapi dah boleh bezakan mana yang najis misalnya. Budak yang umur dalam lingkungan 7 hingga 9 tahun lah. So ada hadis yang berkaitan demikian. So how? Adakah budak ni boleh diterima misalnya? And then boleh akal dia tu senang lupa tak? Ataupun dah terlalu tua nak meriwayatkan hadis. Okay, so tu semua jadi question. Ataupun macam saya share last session, dia cerita hadis Nabi, okay, dia bacakan hadis Nabi, tapi bahasa dia ceritakan tu, dia masukkan dia punya explanation sendiri. Ini banyak berlaku. Okay, maknanya dia masukkan sekali explanation. Sebab apa? Kadang-kadang bila kita syarikat saja bahasa Nabi atau hadis Nabi, kadang-kadang anak murid tak faham contoh. Jadi guru tu dia explainkan dengan dia punya meaning, tapi dia tak explain. Maknanya dia tak identify, dia tak clarify. So these are all possibilities can also affect the level of status of the hadith and the authenticity. Okay, ataupun seorang yang suka exaggerate misalnya. Alright, and then bias and all these lah. So many you talk about. And then the number of narrations. Berapa banyak dia narrate hadis? Itu pun jadi satu reference, point of reference to level up the status of the hadith and the authenticity. Agak-agak banyak kerja tak? Oh, dah nak cakap type je Banyak kerja kan? Nak belajar hadis ni. So it's a lot of work compared dengan Quran. Kalau Quran ni memang semua hafal. A lot, yes. That's why orang yang belajar hadis dan pakar ni, subhanallah, dia mesti memiliki akal yang sangat tajam. Dan power observation and analysis dia sangat high lah. Bukan cakap yang lain tidak. Tapi hadis ni perlu kekuatan yang berbeza. Okay? Sebab you nak betul-betul authenticate tak senang. Alright, okay. So this is the first part dirayah dengan riwayah, okay. So this one we mentioned, okay. And then in terms of ni nama, ini just terminology. I just explain, I just go through. Misalnya hadis tu according to chain narrators. Kalau saya kata hadis tu marfu', you tahu hadis tu memang direct Rasulullah SAW. Level hadis tu sampai Rasulullah. Kalau saya sebut hadis muttasil, maknanya hadis tu dia punya sanad dia bersambung. Boleh tak dia mutasil marfu'? Boleh. Dia boleh ada beberapa terms kalau yang sesuai. Sebab every terms ni, every terminology ni dia ada makna yang tertentu. Okay? So kalau mutasil maknanya tak ada yang lopong. Semua ni ada. Narrators dia ni memang bersambung. And then kita ada hadis mursal. Tak diketahui siapa yang beritahu tentang, sahabat dia tak tahu siapa. Pasal 300 tahun kan. Tapi very famous among the muhaddisin, okay, and tabi'in pun
acknowledge yang dia dengar hadis. Cuma because hadis ni kan dia boleh pass around words of mouth, kita tak tahu, cannot identify who is really the main one who saying this hadis. Okay, question boleh tak kita terima? Ada setengah mursal yang boleh diterima dengan sebab-sebab tertentu. Dia ada syarat-syaratnya. Tapi of course ada ulama dia tak terima. Okay, itu sebab I said lah, kalau ada percanggahan antara sudut hukum, ini pun antara faktor yang boleh menjadi sebab kenapa setengah ulama membolehkan atau bukan mengharamkan, dia bukan benda yang betul-betul haram dengan halal, tapi benda yang kita boleh bincang misalnya. Okay, jadi namanya hadis mursal. Okay, and then kalau hadis munqata atau munqati', ini kena careful sebab ada broken chain and then tak tahu pun siapa sahabi dia. Alright, and then this is also another important terms. Kalau mengikut berapakah jumlah orang yang meriwayatkan hadis, berapa orang yang dengar hadis tersebut? Kalau hadis mutawatir, ada satu hadis mutawatir ni sangat famous. Okay, apa hadis dia? Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Okay, maksudnya apa? Ni word by word everybody more than 100 over, more than 100 over. I think about 500 if I'm mistaken. Sahabat yang betul-betul dengar word for word dia explain and then narrate the hadis. Apa hadis dia tentang? Rasulullah bersabda, man kazzaba alayhi, siapa yang menipu ke atasku secara sengaja, maka dia dah tempah kerusi. Betul-betul, riwayat dia perkataan dia maq'ad, kerusi dekat neraka. Waliyazbillah. Jadi hadis ni very powerful, so be careful. Kita tak nak buat benda yang Rasulullah tak buat lah. Okay, jadi ni namanya mutawatir. Okay, alright. So kalau masyhur ada 3 narrators, maknanya sahabat yang mendengar ada 3 orang, aziz 2 dan gharib maknanya 1 for every step. Okay, and masyhur ni also 3 dalam setiap jumlah. Alright, kalau misalnya ada 3, 2, 1, maka dia digelarkan gharib sebab one narrated one step. Dia nak maksimum, pasal nak maintain the authenticity. So sebab tu kalau you dengar setengah hadis, kadang tulis hadis sahih masyhur, hadis sahih gharib misalnya, hadis hasan gharib. Biasa kalau dengar. Nanti kalau kita baca kitab, you akan nampak ada perkataan-perkataan ni. So janganlah pelik. So you tahu kalau gharib, masyhur, aziz, mutawatir, you are talking about the number of narrators on every chain. How much atau how many is the number of people who meriwayatkan hadis and authentic and credible. Okay, so at least you know lah. Alright, now kalau the qualities of the narrator, alright, so kalau sahih dengan hasan, sahih is the most authentic one, so diterima. Okay, hasan biasa. Kalau dhaif, like I mentioned, so we don't really tolak hadis dhaif tu seolah-olah dia tu tak boleh dipakai rujukan saja. Kita ambil untuk fadail amal, maknanya untuk alam kelebihan dia. Okay, but of course ada ulama yang dia strict, dia tak terima langsung. Cuma bagi Ustazah atau what I see is this way, kadang-kadang ada perkara walaupun hadis tu dhaif, tapi kalau disandarkan pada Rasulullah SAW, alright, maybe they're weak for various reasons, okay lah, I say lah, kerana rawi dan sebagainya, tapi there is some truth there. Dia tak sampai tahap maudhu'. Kalau maudhu' tu memang terus penipu habis. Cuma kalau dhaif tu, piety of the primary of the narrator, mungkin dalam satu chain tu, satu orang ni, dia punya memory dia macam ingat lupa misalnya. Atau macam cakap lah, dia tak pergi solat jemaah, dia tak pergi solat Jumaat for without any strong valid reasons. Tu pun jadi menyebabkan hadis tu jatuh martabat misalnya. So ada ulama dia terus tak mau terima mardud. Tapi kita lebih cenderung untuk memilih hadis tu, bukan kita tolak sepenuhnya, tapi kita ambil sebagai, at least kita tahu, sebahagian perkataan ni ada juga yang disebutkan oleh Rasulullah SAW. Okay, terpulang you nak terima ataupun tidak. Okay, but ni kita bagi you dua-dua argument so that you boleh pilih mana yang sesuai dengan you punya, inilah yang mana you nak pilih. Alright, and then ni hadis, okay lah I mention lah.
Sahabi narrator nama musnad, mu'ajjam narrators, jami' topics, sunan rules and regulations because of fikir, sahih collection of sahih Bukhari Muslim, sahihain lah, atau sahih sita, sunan sita atau sahih sita nama isi authentic books. Okay, so ini collections dengan nama-nama dia. Alright, so these are terminologies. Okay, now these are the most important thing. 3 keys. Remember I said ada 3 keys. Okay, sorry, I pause here for a while. Alright. Anything you all nak clarify dulu? I hold on dulu sekejap. Atau can I just proceed? Alright, just ni. Proceed lah Ustazah. Boleh ya? Okay. Alright. So now, tu tadi kita dah cakap tentang terminologies berapa banyak terminologies tu. Kalau tak boleh ingat semua tak apa, tak perlu pun nak diingat. Tapi ni yang paling penting. Okay, so sekejap Excuse me. Alright. Now, bila kita cakap tentang hadis, ada 3 komponen ni untuk kita tahu level authenticity hadis tu kita boleh terima pakai ataupun kita boleh gunakan sebagai rujukan. Alright, ataupun kita perlukan further investigations. Number 1, okay, is to know the isnad ataupun sanad, the chain of reporters. Generally at our stage ataupun what we receive, we only know the first name, which is the name of the sahabi sahaja. Contoh, okay, contoh macam ni kan, Umar ibn Khattab, nama Umar ibn Khattab. You tahu tu hadis yang didengarkan oleh, because they are the first person who hear directly from Rasulullah SAW. The chain daripada Ibnu Umar atau daripada Umar sampai Bukhari Muslim ni I tak tahu, I tak mention here. Okay, alright. Atau lain, Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, ini hadisnya. Okay, ini orangnya, Ibnu Mas'ud. Dan kita tahu diriwayatkan oleh Tirmizi dan isnadnya sahih. Okay, but daripada Ibnu Mas'ud pergi Tirmizi, kita tak sebutkan. Ada tak chain dia? Ada. Cuma kita tak tahu atau kita tak diberitahu demikian. Nak belajar boleh lah. Tak pasal boleh tak boleh. Okay, but kita ambil yang awal tu. Sebab itu pentingnya kita belajar sahabi. Kisah sahabi. Pentingnya kita kenal kisah-kisah sahabat. Kita at least get to know who are these sahabat. Dan ulama yang ataupun sahabat yang paling banyak antara yang ramai meriwayatkan hadis adalah Abu Hurairah. Kenapa saya sebut Abu Hurairah dan juga Sayyidatina Aisyah? Alright, kerana ni 2 orang, Sayyidina Aisyah dengan Abu Hurairah, kalau you baca, especially if you look for online resources atau materials, be careful of this keadaan ataupun situation such that they dia buat mereka ni tidak menerima hadis Abu Hurairah dengan Sayyidina Aisyah khususnya. Kenapa? Ada tahu? Kalau you baca, kadang-kadang setengah tulisan ataupun nampak macam boleh dipercayai lah. Dia ada ni 3 komponen ni. Ada. Dia ada sanad dia. Nanti matan dia, taraf dia kita terangkan. But sanad dia tu chain of reporters sudah mention. Cuma kalau bahagian Sayyidatina Aisyah dengan Abu Hurairah, mereka tak mau terima. Dia ambil yang Sayyidina Ali je misalnya. Ibnu Abbas saja sebagai contohnya. Why do you think so? Okay? Kerana 2 orang ni, I mention, Sayyidatina Aisyah dengan Abu Hurairah, of course Abdullah bin Umar, mereka adalah yang top 3 lah. Ataupun antara yang paling banyak meriwayatkan hadis. Okay? Kalau sekiranya mereka digolongkan ataupun mereka di kalangan orang Syiah, okay, mereka memang tak terima ni 3 nama ni. Okay, kenapa? Sebab mereka percaya pada
Sayyidina Ali dan juga keturunan ahli bait. Okay, Syiah ni dia ada banyak, dia wujud because of political reasons. I'm not going there, but just be careful. Okay, so even some of the prominent leaders, US leaders, some of their names, I don't want to mention names, but if you hear them saying something ataupun sharing, it sounds very convincing, but listen carefully. Okay, ada yang waliyazbillah mereka ke tahap menghina ni 3 nama yang saya sebut ni, atau yang paling 2 ni, ataupun hina terus Abu Bakar dengan Umar. Okay, Uthman tu dia okey sikit, pasal Uthman tu family Rasulullah, ahli bait kan dipanggil. Tapi kalau Ali tu dia kata memang agungkan, so be careful there. Alright, that's why very important we have to identify the chain of reporters starting from the Sahabi. That's the least that we have to know. Okay, number 1. Number 2 is the matan. What is matan? Matan ni, the content here. Innamal a'malu binniyat, so innamal likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Man kana hijratuhu lidunya yusibuha ila akhirih. Sampai habislah. So, ada 3 poin yang you kena perhatikan. Yang pertama nama tadi, Umar ibn Khattab. Tak kisahlah sini ke sana. So ini yang pertama. Identify the narrator, which is the sahabi. Kedua, the matan, which is the content. Make sure macam tadi, kita dah belajar tadi, riwayah dia tu atau dirayah dia tu tak bertentangan dan tak bercanggah. Dan yang nombor 3 kita panggilnya apa? Taraf. Taraf tu apa? Status dia lah. So where do we get the status? Here. Rawah Bukhari Muslim. Okay, Sahih Bukhari Muslim. Sometimes take note dia tak sebut Sahih Bukhari Muslim, kadang-kadang dia panggil Sahihain. Okay, Sahihain. Kalau you dengarlah Sahihain, kita tulis kat situ Sahihain, ataupun dia panggil Sahihain lah, betul. Sahihain, Sahih Bukhari wa Muslim, ataupun Syaikhani atau Syaikhain. Syekh 2 orang. Maknanya kalau you learn Arabic dalam sirah musanna. Kalau sirah musanna tu rujukan dia adalah Bukhari dan Muslim. Okay? So ni contoh. Contoh lain macam ni. Ibn Mas'ud. This is the sahabi. Number 1. The chain of isnad. This is the content tentang pembacaan Al-Quran. And taraf ni nampak. Riwayat atau rawahu Tirmizi wa isnaduhu sahih. Ini lagi detail. Kalau tadi dia cuma sebut rawah Bukhari dengan Muslim saja. Kalau yang ini dia sebut sekali isnadnya sahih. Maknanya semua chain tu sanad dia digelar sahih. So maknanya level dalam, maksudnya gini, dalam level sahih pun ada lagi sahih lagi. Maknanya chain dia betul-betul dipelihara macam tu. Kalau boleh identify dengan detail macam ni. Okay, kalau macam ni rawah Muslim saja biasa. Okay, now contoh lain. Ini, ini mana dia punya perawi dia ataupun chain of sanad yang pertama. Ibn Abbas, nampak? Pertama, ini Ibn Abbas. Okay. Alright. And then number 2, we have matan. Mana matan? Which is from here lah. Dia punya content dia lah yang kita nak belajar tu. Yang kita nak ambil fadilat dia. Ni nombor 2. Ketiga kita panggil taraf. Kalau detail, nampak ni. Kat sini detail sedetail-detailnya. Nampak? Hadis riwayat Tirmizi 2872 ni adalah dia punya nombor hadis dia. Sunan Tirmizi bab man jama'a annal Quran unzila ala 7 ahruf. So ini detailnya kat mana bab dia, juz berapa, page berapa pun ditulis. Cuma ini bahagian juz dengan halaman, selalunya kalau you baca kitab hadis, dia akan ada rujukan, dia akan tulis secara detail cetakan berapa kalau misalnya dia ada a new edition dan sebagainya. Tapi ni yang lebih detail. Okay? So when you look for hadith, these are the 3 keys that you can look for. 1, 2, and 3. Got it?
Can? Alright. Same here. Okay, nampak? Abu Dhar. Matan. Rawah Hakim, Abu Daud, wa Tirmizi. And Abu Daud reported in his Marasil. Marasil ni apa nama kitab dia? Abu Daud. Okay? Ini semua dalam Farail Amal. Kalau tengok Farail Amal, ada yang dia detailkan begitu kontennya. Okay? Alright? Sama. Sunan Abi Daud, the best among you. Khairukum man ta'alamul Quran wa 'allamahu. Siapakah perawi hadis ni? Uthman. Apakah konten dia? Ini khairukum man ta'alamul Quran wa 'allamahu. Very famous hadis. Kat mana kita boleh jumpa siapakah muhaddis yang meriwayatkan ataupun authenticate hadis? Sunan Abu Daud. Volume berapa, book of Fitir, hadis berapa dia sebut secara detail. Okay, ni contoh lain. Ni dekat Musnad Imam Ahmad. Okay, and then okay, ni contoh. Boleh. So itu adalah 3 keys, 3 kunci. Kalau you nak tengok authentication of hadis, make sure you perhatikan 3 kaedah ni ataupun 3 perkataan ni. Okay, maknanya apa? Dia punya sanad dia atau perawi hadis lah bahasa mudahnya. Kedua, matan dia, make sure tak bertentangan dengan akidah ataupun yang sepatutnya. Ketiga, kita tahu detail taraf ataupun kita panggil sebagai level of authenticity dia kat level mana. Alright, okay. Jadi ni 3 secara mudah untuk you lihat macam mana hadis tu kita boleh authenticate ataupun kita tahu status dia. Okay, boleh? Okay, good, Alhamdulillah. Okay, now. Alright, ini jenis hadis lagi secara apa tu tadi, yang tadi tu saya ajarkan dia punya terminologies kan. Ini adalah rumusan dia. Cuma lah asyik lah. Dia ada lagi jenis nama, cuma saya nak highlight sikit saja ni. Kalau hadis qudsi, okay. Ni yang tadi saya tak sebut, tapi hadis qudsi. Ini adalah summary daripada tadi yang kita dah belajar tu. Hadis qudsi tu apa? Kalau you dengar hadis qudsi macam ni kan tadi. Mana hadis qudsi tadi? Ni tadi. Mana tadi? Mana hadis qudsi? Adi ni tak salah. Ni. Ana inda zanna abdikum bi, nampak ni hadis qudsi. Okay, ni hadis qudsi. Okay, now. Kalau you dengar istilah hadis qudsi, apa tu hadis qudsi? Hadis qudsi tu adalah lafaznya Rasulullah yang sampaikan. Kita akan nampak kalau Rasul SAW, qala Allah Ta'ala, tapi maksud dia datang daripada Allah. Sebab itu dia ada contoh macam aku mengikut sangkaan hamba-Ku. Okay. What you think you become. Dan Allah follow apa yang you sangka. So sangka ni dia attract something So janganlah sangka-sangka yang tak baik. Kita kena selalu stay positive. Tak boleh nak bayangkan betapa pentingnya to always stay positive. Sebab what you think will attract, what you focus will expand. So when you focus will expand, what you think will attract, Allah pun ikut apa yang kita fikirkan. Kenapa macam tu? Sebab Allah nak bagi kita peluang untuk senantiasa dalam keadaan yang baik. Okay, senantiasa bagi hope. One of the great things about living as a Muslim is that kita ada istilahnya hope, maknanya harapan untuk kebaikan. Islam pentingkan harapan ni. Sebab apa? Kita beri peluang pada orang untuk jadi baik. Kita beri peluang untuk orang berubah. Selagi mana Allah kata apa? Selagi dia pun pintu taubat terbuka, selagi mana dia tak sampai sakaratul maut. Okay, so that moment atau that long life that you have is the is a point of blessing to Allah SWT. That's why we always have to fill up with good things, good energy and positive energy. Okay, so kalau you hear the word qudsi, now you know lah. So this one is a summary of what I mentioned just now, classification of hadith. Okay, so this is the another way. Okay, Arawi, Bukhari, Muslim, divine revelation, purpose. Okay, can, alright.
So that is what I want to share today hari ni sebagai rumusan introduction dari all the topics, the 5 ataupun 7 topics yang saya nak share tu saya dah selesaikan dari introduction. So minggu hadapan insya-Allah kita akan mulai membaca kitab. We will see daripada kisah sahabat. Kita akan buat alternate lah. So every week kita akan mula dengan 2 cerita ataupun kisah sahabat dengan fadilat salat misalnya. Kemudian kita alternate fadilat Quran, fadilat sedekah misalnya, atau fadilat puasa, we will do an alternate. So it's best that you have the book. Ada buku untuk rujukan, untuk you lihat matan, untuk you lihatlah baca. So saya akan usahakan untuk flash on the screen juga kalau hadis tu ada kat ni lah, if it's selari dengan apa yang kita nak bacakan. Alright, I think that's all for today. Ada apa-apa tak nak clarify ataupun nak tanya ke apa ke? Good. Okay, okay, alhamdulillah. Okay, kalau tak ada, saya rasa kita wakaf sini dahulu. Okay, sebab ini yang kita berhenti di sinilah. InsyaAllah minggu depan baru kita officially will read about the hadith. I will do a little bit more on the biography of the pengarang kitab. Kita akan baca bacaan kitab tu. Kita akan baca dan juga pelajari pengarang kitab, which is Maulana Zakaria. Okay, Maulana Zakaria ni dia pun antara muhaddisin sebab dia meriwayatkan hadis. Nanti kita akan baca dia punya sejarah dia. Kenapa baca? Penting lah untuk credibility kan. So dia pun penulis hadis, pengumpul hadis yang menyusun hadis sampai sekarang kita baca. Cuma beauty of this, dia bukan orang yang macam kita sebut tadi. Dia adalah orang Arab. Dia adalah orang India. So you can tengok kenapa yang kalau biasa lah ni saya share je lah, ni yang saya share yang biasa kalau famous selalu dengar siapa tahu sekarang saya tengok yang selalu banyak buat taklim dan juga baca karangan Maulana Zakaria yang quite famous online. Saya tengok siapa tahu Ustaz Haris, suaminya Nilofa. Okay, so dia banyak baca ni. Okay, dia banyak baca Fadilat Amal juga kan. So hari tu saya terdengar dia bukanlah diorang have a talk show. So Nilofa memang selalu dengar. Bukan, kita ambil yang baik lah, benda yang baik. Okay, jadi memang mereka tak lepas. Dan kalau mereka buat benda yang baik, kita follow lah. Okay, jadi kita akan mulai buat rutin yang sama lah insyaAllah. And like I mentioned before this juga, tak semestinya you baca ni atau tak semestinya kitab ni nak tunggu selesai baca saja, you boleh mulai baca dengan ahli keluarga you. So as simple as suatu hadis. Nanti minggu depan saya akan share kita macam mana kita boleh buat. Okay, you boleh mulaikan satu sunnah Nabi untuk baca Al-Quran dan juga dengarkan hadis Nabi SAW. Simple thing. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. So if you can start by doing small things, why not? Okay, orang tak dengar pun tak apa. Nanti lama-lama orang dengar. Percayalah. Okay, sebab ni hadis Nabi dia akan lembutkan hati. Macam mana keras pun hati manusia, dia akan lembut dan cair dengan kalam Allah dan kalam Rasul. Okay, wallahu ta'ala alam. Saya jumpa semua next session. Saya doakan siapa yang ada kat sini Allah punya kebaikan dan akhirat. Semua usaha kita untuk perbaiki iman kita dengan kalam Allah dan juga hadis Nabi SAW. Allah terima, Allah sempurnakan ibadah kita. Allah terima amal kita, amal salih kita. Dan paling penting sekali Allah selamatkan kita daripada api neraka. Dan mungkin jadi salah satu sebab usaha kita ni, ahli keluarga kita semua Allah ampunkan dan masuk kita sama-sama jumpa di syurga Allah SWT. Mudah-mudahan kita sama-sama digolongkan dalam syurga. Boleh jumpa minum kopi ke minum susu ke kat tepi sungai, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Okey, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita jumpa next session. Assalamualaikum.